Okay gang, mari kita kira sama-sama berapa jumlah yang ada, jumlah gewang yang ada dalam box gewang aku. Jom kita kira eh. Kita kira sama-sama. Sekejap aku pakai sekejap. Okay, ni box gewang aku lah. Kita kira sama-sama ada berapa. Allahu Akbar, tercampur lah. Okay gang, Allahu Akbar, lekat lah pulak gang. Sekejap eh. Okay, jik ada dua. Eh, sihir tak kira kan? Jik ada dua. Okay. Gewang jik ni kira, aku kira sekali kan? Dia punya, apa ni, umpan tiruan lah. Maksudnya nak gewang. Okay, gang. Jik dua. Dua. Tiga. Empat. Alamak, lekat dah pak. Sini-sini kan? Mudah korang tengok. Okay, kau keluar dulu nanti aku kira. Kemudian. Sekejap. Okay. Okay, gang. Bok gawang pertama aku. Okay, muka yang pertama. Satu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay gang, 12 eh. Dah tak ada dah. 12. 12, 13. 14. 15. Alamak. 15. 16. 17. 18. Okay, 18. 19. Gang. 20. Alamak, jatuh. So, gang. Total jumlah gewang dalam box gewang aku. Kan, jumlah gewang semua sekali keseluruhan ada 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gang, total keseluruhan 20. So, kepada yang pemenang, aku ucapkan tahniah. Aku pilih 5 orang, gang, pemenang. Lepas tu, yang pemenang tu pula, jangan lupa, email aku dekat ajihni@gmail.com ataupun korang boleh PM ataupun DM, PM FB aku, Caster Diary, ataupun DM IG aku, Caster Diary, untuk tuntut hadiah. Okay, gang? Terima kasih lah pada korang semua. Banyak support aku selama ni. Betul tu gang, tak ada apa dah. Tahniah, tahniah, tahniah kepada pemenang. Dan terima kasih, terima kasih, terima kasih. Bye. Assalamualaikum.